Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So untuk hari ini saya akan tunjukkan bagaimana cikgu-cikgu boleh menanda tugasan yang telah dihantar kepada cikgu melalui Telegram. So cikgu boleh pilih, contohnya cikgu boleh pilih yang ini, dan pen cikgu ni cikgu boleh klik 2 kali. Okey, kita akan dibawa ke paparan ini. So cikgu boleh pilih crop saja dan boleh crop tugasan tersebut. Okey. Alright, dan cikgu boleh klik tanda di sini dan boleh mula menanda lah seperti biasa. Okey. Okey, contoh So sini cikgu boleh klik copy di atas, tutup, dan cikgu boleh terus paste. Okay, boleh terus paste di sini So boleh terus paste. So dia akan ada di sini dan cikgu boleh terus hantar kepada murid semula. So murid akan menerima yang cikgu telah tanda tadilah. Okey. Mudah saja.